Stupid. Can you speak English? Fuck you. Bodoh. Dia nak gaduh dengan saya. Pada bapak kau. Stupid. Can you speak English? Fuck you. Bodoh begitu. You nak gaduh dengan saya? Pada bapak kau. Stupid. Can you speak English? Fuck you. Bodoh begitu. You nak gaduh dengan saya? Pada bapak kau. Stupid. Can you speak English? Fuck you. Bodoh begitu. You nak gaduh dengan saya? Pada bapak kau.